Tujuh doang, tujuh. Tujuh, ada orang kan? Hah? Ah, tengok. Tengok sini. Selamat datang Anjung Senibung Seafood guys. Hello guys, what's up guys. Hari ini kita ada dekat Kampung Senibung, Johor Bahru eh. Hari ini kita nak makan seafood eh. Sebelum kita makan seafood, kita tengok keindahan Kampung Senibung ni guys. Sana itu Singapura. Singapura guys. Singapura, sana pun Singapura, tengok sana. Tengok cantik ke eh. Dia punya bangunan eh, cantik eh. Sana tu kapal-kapal semua ada guys. Kapal, tengok. Zoom sikit. Dekat lagi sikit. Pusing sana. Tengok tu. Cantik Singapura, cantik guys. Singapura eh. Sini. Pusing sana. Kita sini Malaysia. Ni Malaysia eh. Tengok sana. Nampak tu. Bangunan dia. Sana Singapura sana. Tengok. Tengok sana tu hujung. So sikit nanti kita nak makan. Makan. Korang dekat sana. Tengok sini. Di atas. Kita nak makan kat sana. Tengok. Nampak. Okay guys. Sekarang, jom follow kita guys. Inilah ke sana dia. Sana ni. Ni bung. Tengok sana. Ni bot ada. Bot. Sana tengok. Sini. Okey. Sana pusing. Okay guys, sekarang kita nak makan seafood guys eh. Ni kedai dia guys ni. Ni dah tempat dia. Sana pun ada. Okay guys, sekarang kita dah masuk. Inilah seafood dia guys. Tengok ada. Ni apa lobster? Kerang ada. Lobster, udang, pari ada, sotong ada guys. Nanti kita order, kita masak eh. Okay, sana pula. Tengok lobster dia. Besar guys. Udang, ketam, ikan. Suasana dia guys, ramai gila orang. Tujuh. Ada orang kan? Okay guys, hari ini kita dah order makan guys, dah sampai semua. Tengok sini. Ada ikan merah masak asam pedas. Kemudian ada telur dadar guys. Ini ipo masak sambal. Ini udang sambal eh. Ini ikan merah. Kailan. Nasi dia guys. Okay guys. Sekarang jom kita makan. Okay. Alhamdulillah. Dah kenyang guys. Tengok habis semua. Ni dah guys. Okay guys. Kita pun nak balik guys. Ramai gila orang. Kena berpecah lah. Tengok kita